Ustaz akan masuk dalam 10, 10 lah uh, Dia akan masuk Time macam tu So untuk sebelum kita bermula lah uh, Saya nak Bercerita sedikit uh, Berkenaan dengan beberapa hari lepas Berkenaan dengan kita punya yayasan Rich Jariah Kita membuat kebajikan kan So kebajikan yang Yang mana Kita dituntut dalam Islam lah Sebagai seorang Muslim Muslim dan Muslimah kita diajak untuk membuat kebaikan dan kebajikan yang kita juga dituntut untuk mencari pahala untuk kehidupan kita di akhirat nanti kan. So sebagai apa ni sebagai seorang muslim saya mengajak kepada semua supaya kita sentiasa meningkatkan ketakwa, ketakwaan kepada Allah supaya kita sentiasa bersyukur kepada Allah dan kita sentiasalah melaksanakan dan melaksanakan segala perintahnya lah perintah Allah untuk supaya kita mendapat keredaan di dunia dan di akhirat. Uh, seperti apa yang saya cakapkan tadi, aa, beberapa hari lepas dan sebelum-sebelum ni kita ada yayasan Rich Jariah. Kita dah banyak membantu keluarga dengan sumbangan daripada ahli-ahli Rich. Aa, terima kasih banyak. Eh. Aa, sumbangan daripada anda telah banyak memudahkan keluarga yang memerlukan bantuan. Syukur Alhamdulillah. Rezeki yang kita ada, kita sharing kita bantu dengan keluarga yang macam ni dengan kita beri bantuan tu kepada beberapa tempat, kita punya tempat dia itu, kita pergi, first event kita buat di Klang Valley iaitu kita pergi kepada Klang and then kita pergi kita dah dermakan kepada Kedah juga dan yang paling terbaru Alhamdulillah MasyaAllah kita dapat bagi kepada tim Sarawak dan juga Sabah dan kalau semua yang dapat tengok eh uh, tim Sabah uh, pun dah ada uh, tunjukkan sumangan dia dia dah bagi apa ni sumangan dia kita dapat lihat uh, di tim Sabah uh, Sarawak juga kita dah bagi juga sumangan uh, target kita kita dapat bagi kepada 20 keluarga di sana dan juga di Sarawak ada 20 keluarga alhamdulillah semoga uh, usaha kita dalam membantu dengan yayasan yang kita buat ni dapat kita teruskan, kita dapat panjangkan lagi insyaAllah sebab membuat kebajikan ni sebenarnya kita dituntut kan? kita disuruh untuk berlumba-lumba untuk melakukan kebajikan dalam surah Al-Baqarah juga saya ada, tadi saya google sikit-sikit dalam surah tu kata dalam surah Al-Baqarah ayat 148, dan bagi tiap-tiap umat ada arah kiblat yang masing-masing menujunya. Oleh itu, berlumba-lumbalah kamu mengerjakan kebaikan. Kerana di mana saja kamu berada, maka Allah tetap akan membawa kamu semua berhimpun pada hari kiamat untuk menerima pembalasan. Sesungguhnya Allah Maha Berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. So, daripada ayat ni kan kalau apa yang kita faham, kebajikan dalam Islam merangkumi segala kebaikan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala semua amalan kebajikan kita lakukan akan mendapat ganjaran di sisi Allah dan juga dia beritahu dalam hadis juga dalam ni dia tulis aku telah melihat seseorang yang bersenang-senang di dalam syurga kerana dia telah membuang kayu yang berjuntai di jalan dan juga kayu tersebut mengganggu orang lalu. So daripada hadis ni nampak kan kita kalau buang kayu saja sebab kita memudahkan kerja orang pun Uh, kita boleh mendapat pahala dan boleh bersenang-senang di syurga. So situ daripada hadis yang ni hadis riwayat imam Muslim. Dan daripada hadis ni juga kata dengan mengubang kayu yang berjuntai di jalan, kayu tu yang mengganggu orang lalu juga kita orang tu boleh juga mendapat bersenang-senang. Nampak nampak pahala tu Allah sangat adil. So dengan kita juga yang mana menyumbang di dalam rich uh, yayasan rich jariah kita, uh, kita juga dapat membantu keluarga. Uh, di banyak daerah kan sebab kita akan distribute juga lepas ni juga di mana tempat yang kita nak distribute nanti saya dengan Yus juga akan bincang lagi supaya semua kawasan kita dapat bantu uh, dengan sumbangan daripada ahli rich, Alhamdulillah kita dah banyak bantu keluarga uh, sebanyak, kalau itu Yus cakap 140 buah keluarga dah Alhamdulillah, MasyaAllah banyak sebab sumbangan daripada anda tu juga adalah sumbangan yang dapat kita bantu kan dengan musim pandemik macam ni orang sangat-sangat perlukan bantuan kadang kita tak, kita tak nampak kadang kita sendiri pun kadang kita kalau kita bersendirian nak membantu kita dapat bantu ramai orang tapi bila kita secara berkumpulan Masya Allah kita dapat rampai, ramai bantu orang sebanyak 140 orang so far setakat ni yang kita dapat bantu kan sebab dalam musim pandemik ni sangat-sangat terasa ekonomi orang. Bukan setakat orang bekerja saja, orang yang berniaga pun banyak yang bisnes dah tutup kan. Uh, bekerja, uh, banyak yang dah kena buang. Tapi Alhamdulillah lah, kita yang berada di platform uh, forever ini, uh, Masya Allah uh, rezeki tak berhenti lah. Alhamdulillah uh, daripada situ, kita boleh juga bantu orang dengan bercerita bahawa platform kita ni ada platform yang terbaik Di musim pandemik ni Kita tak terkesan sangat Kita boleh buat Online business Kalau Musim pandemik ni Walaupun tutup Walaupun mula Warehouse kita Boleh hantar barang uh, Bersyukur sangat-sangat Sebab kita dah jumpa Platform yang terbaik Di mana platform ini juga Kita dapat bantu orang Ramai orang Saya pun bersyukur Sangat-sangat uh, Dapat membantu orang Kita dapat perkenalkan Orang dengan bisnes ini Dan orang pun Ada juga duit Dapat masuk Setiap uh, bulan kan uh, Daripada yang bekerja yang mana tidak dapat bekerja dah kita pandemik ni dah terlalu lama dah dah 2 tahun dah kan uh, kita pun tak tahu ada orang yang hilang uh, orang yang mencari punca nafkah tu sendiri dalam keluarga tu tapi disebabkan dengan kita ada yayasan rich ni kita dapat bantulah dengan orang macam tu kan uh, so far bantuan yang kita berikan kita harap kita dapat buat berterusan Uh, insyaallah uh, kita harapkan juga sumbangan daripada rich juga ee uh, berterusan juga supaya kita ada ada kita ada dana untuk kita keep setiap bulan kita akan buat uh, bantuan lagi. Uh, lepas ni insyaallah uh, saya dengan Yus akan berbincang lagi di mana pula insyaallah mungkin di bahagian uh, pantai timur pula sebab pantai timur kita belum ada lagi uh, menghantar sumbangan ke uh, ke, ke sana. Uh, so kita harapkan dengan bantuan yang kita beri ni uh, ada sedikit pahala yang kita dapat uh, kita gunakan untuk di akhirat nantilah insyaAllah saya doakan semua yang mana memberi sumbangan supaya saya rasa uh, melimpah ruah rezeki dia rezeki saya rasa diberkati kan uh, saya juga nak apa ni uh, nak baca juga ada satu surah daripada surah Al-Baqarah ni uh, Al-lazina yunfikuna amwalahum billayli wal nahari sarran wa ala falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaim wala hum yahazanun. Maksud dia, orang-orang yang membelanjakan, mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit atau terbuka, maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan tidak ada Kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka serta mereka pula tidak berduka, berduka cita. So daripada ayat ni Allah dah beritahu kan kalau sesiapa pun yang membelanjakan hartanya akan boleh pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. So jangan rasa apa ni walaupun kita menyumbang banyak mana pun walaupun RM10 pun insya-Allah pahala tu ada. Dan juga Rasulullah juga Uh, memberi berita gembira kepada orang yang dermawan dan peringatan kepada orang yang kedekut. Sabda Rasulullah, tiada hari ketika para hamba masuk waktu pagi hari, melainkan ada dua malaikat yang turun kepadanya. Kemudian salah satunya berdoa, Ya Allah, berilah rezeki pengganti kepada orang yang berinfak. Manakala yang lain berdoa, Ya Allah, timpakanlah kehancuran kepada orang yang kedekut. So banyak-banyakkanlah kita bersedekah. Bersedekah ni tak semestinya bersedekah dalam bentuk uh, wang ringgit. Kita bersedekah dalam bentuk ilmu, uh, tenaga kita kan. Masya Allah, Alhamdulillah. Uh, banyaklah banyak ni syarahan macam <laughs> saya pula yang bagi syarahan. <laughs> kita tunggu Ustaz ni mana Ustaz. Tapi insya Allah tadi sebab itu Ustaz akan masuk dalam pukul 10.10 10, macam 10, tu. So uh, kita mengharapkan sumbangan akan berterusan di, di Yayasan Rich uh, Jariah kita. Saya sangat suka sebab kita ni bila Yus beritahu kita ada yayasan Bicariah ramai sangat orang menyumbang. Ku syukur sangat sangat uh, uh, saya tak tengok saya tak, tak saya tak kisah berapa yang anda sumbangkan tapi ada sumbangan tu sumbangan itu jugalah. Kalau kita nak bagi orang kita nak derma 100 ringgit kalau 10 ringgit tak cukup kan tak ada orang menyumbang 10 ringgit tu 10 ringgit itulah sangat kita hargai. Kan? Ah uh, so uh, apapun Semoga kita saya berkat berkeadaan baik dilindungi daripada musim pandemik ni. Uh, musim pandemik ni kita tak tahu kan uh, kita jumpa siapa. Keadaan macam mana kat luar tu. Tapi insyaAllah lah mungkin dengan sumbangan yang kita ada semoga Allah lindungi kita. Pahala yang kita ada semoga Allah lindungi kita semua satu keluarga kita daripada penyakit-penyakit uh, nyata ni. Uh, bahaya penyakit nyata ni. sekarang penyakit tak nyata pun bahaya juga. Semoga kita dilindungi daripada penyakit nyata dan penyakit tidak nyata. saya doakan untuk semua. kita tak tahu. Uh, sekejap saya nak tanya you sekejap. Uh, sepatutnya Ustaz masuk pukul 10.10 tu dia cakap. Kan dekat 10 suku. Uh, dia dah masuk. Alhamdulillah. saya dah banyak bercerita. Kita tunggu daripada Ustaz kita. Kalau Ustaz dah ready, Uh, Ustaz Angah Sunan kita seperti biasa uh, sebagai uh, jemputan kita uh, untuk mengajar pada hari ini uh, ilmu yang mungkin yang akan bermanfaat untuk kita di dunia dan di akhirat. Uh, Ustaz Angah kalau dah ready uh, boleh unmute uh, kita proceed lah. Okay.

الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين آمين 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 آه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba' Alhamdulillah pertama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu taala dengan limpah dan inayahnya kita dapat bersama pada malam yang mulia ini eh, pagi yang mulia ini selawat dan salam ke atas junjungan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli keluarga baginda kepada para sahabat Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya akmati ya, bawan kita dan juga dan juga semua uh, hadirin hadirat yang hadir uh, yang bersama pada pagi ini. Baik insya-Allah kita akan uh, uh, teruskan pengajian kita seperti biasa. Mudah-mudahan kita dapat sesuatu pada pagi ini. <coughs> Okay. Nampak tak saya share ni? Nampak ustaz? Nampak? Nampak nampak? Okay, jadi malam uh, hari ini kita nak bicarakan berkenaan dengan uh, penghalang kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang uh, antara slide yang saya buat dalam pengajian saya uh, kitab Minhajul Hajar Abidin. Jadi dalam kitab Min Iman Ghazali tersebut ada dibahaskan berkenaan dengan Allah Musa A.S. empat rintangan. Empat rintangan dalam kita nak menuju Allah Subhanahu SWT. Empat rintangan. <coughs> Maaf saya, saya nak kita buat taubat sebenarnya. Buat taubat. Okay. Jadi pada hari ini kita nak bercerita berkenaan dengan Taubat. Baik, jadi sebagai orang yang uh, nak berjalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka kita mesti bertaubat. Imam Ghazali lepas dia menceritakan berkenaan dengan uh, matabat ilmu, tingkatan ilmu, maka jalan pertama yang kita mesti lalui adalah kita mesti bertaubat bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa kita kena wajib bertaubat? Kita wajib bertaubat kerana kerana apa untuk beroleh pertolongan Allah untuk berbuat ketaatan kata kerana dosa-dosa yang kita buat ni menyebabkan hati kita jadi hitam hati yang kita nak faham atau sebab kenapa saya susah nak nak nak, nak buat kebaikan atau sebab kenapa kita payah nak buat kebaikan kerana kita ada dosa-dosa yang tidak taubat. Dan selagi dosa-dosa tu kita tidak taubat, dia akan meninggalkan titik-titik hitam kan, di dalam hati kita. Di dalam patin kita. Dari titik-titik hitam tu dia Allah Subhanahuwataala senda Muhammad dia menyebabkan kita jadi malas. Menyebabkan tidak datangnya pertolongan Allah Taala di dalam ibadah kita. Sebab kita kena ingat, kita dapat beribadah ini kerana adanya pertolongan Allah. Bila kita membaca haula wala quwwata billahi billahil azim itu bermakna tidak ada dari upayaku untuk melakukan ibadah melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi sebab kenapa orang dia ya kalau kita kata nak bangun malamnya pasang telefon lima telefon lah pasang alam susah nak bangun tapi bila bangun kalau ada tujuan dunia lah tengok bola ke atau nak masuk trading ke dan sebagainya dia boleh bangun tapi untuk ibadat ni Allah macam kira simen jadi kalau kita dalam kondisi itu kita kena bertaubat kita kena bertaubat yang kedua, agar ibadah kita diterima oleh Allah. Selagi kita dalam keadaan tidak bertaubat kepada Allah, kita di dalam keadaan berhutang. Kita sepertinya dalam keadaan berhutang kepada Allah. Maka kaedahnya Allah Ta'ala tidak terima hadiah sebelum hutang selesai dibayar. Jadi kita buat ibadah-ibadah sunnah ini itu ibarat uh, hadiah kita kepada Allah. Tapi hutang tak bayar lagi. Uh, contoh kita berhutang dengan makcik kita. Satu ribu ringgit. Kita ada duit ni, dua tiga ratus. Kita bagi dekat makcik kita. Makcik ni hadiah, ni sedekah saya. Uh, sebaiknya kita bayarlah hutang kita dulu. Kita nak bagi hadiah kepada orang yang memang kita berhutang. Baik kita selesaikan hutang. Begitulah ibaratnya orang yang tidak bertaubat Atau belum bertaubat kepada Allah Sebab itu kita lepas mayang Kita selesa berisyifah kepada Allah As-salamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-lazila al ilaha illah Wal-hayal quyyum wa'atumu ilaih Kerana kita nak mengisafi dosa-dosa kita Kita mesti buat salah punya Jangan kita kata saya nak isifah Tapi tak ada modal tak ada modal nak istighfar. Ha, jangan terpedaya. Kita istighfar selepas solat kenapa? Kerana kita nak bertawabat kepada Allah daripada kelalaian kita dalam solat. Kalau solat kita tak ada lalai. Ha, tak baguslah lalai dalam solat ni. Maka kita bertawabat kepada Allah. Moga-moga Allah mengampuni dosa kelalaian kita. Okey, faham? Allah SWT. Sebab itu, sebelum kita nak akad nikah pun kalau siapa ingat masa nak kahwin. Eh, Qadi akan, uh, juru nikah akan buat lu istighfar, syahadah. Supaya kita ni dalam keadaan sedia lah nak memberi hadiah. Ah, ha, gitu. Dah hutang telah dibayar. Kerana orang yang masih kekalan dosa ni, dia fasik. Ha, jadi untuk menjadi wali saksi nikah ni, dia mesti orang yang bukan fasik. Orang yang adil. Sebab itu istighfar tu tujuan juru nikah di istighfar dulu tu. Supaya kita ni nak jadi wali nikah ni, nak saksi nikah ni, kita dalam keadaan Uh, dah bertaubat bila dah taubat kita bukan lagi orang yang fasi. Ha tu tujuan dia. Jadi kalau kita jadi wali nikah, saksi nikah, istighfar tu kena betul-betul. Ha, kena betul-betul. Supaya kita menjadi orang yang selayaknya untuk menjadi wali dan menjadi orang yang saksi nikah. Macam apa kesan syarat, syarat taubat? Pertama kita meninggalkan kecenderungan memilih berbuat dosa. Atau bahasanya lagi mudah. Tetapkan hati tidak mengulangi dosa tersebut. Do not repeat again. maksud maksudnya. Yang kedua. Meninggalkan taubat dari dosa yang telah lalu. Maksudnya meninggalkan perbuatan dosa yang dikerjakan. Apa do kita nak taubat daripada dosa apa? Katalah kita mabuk todi. Mabuk arak kita niat tak tak nak mengulangi lagi dan kita tinggalkan perbuatan dosa kita tersebut it means you have to stop uh, stop and don't repeat yang ketiga adalah meninggalkan dosa yang sudah lalu uh, yang ketiga ni biar dulu sebab syarahan dia syarahan dia dia kena panjang Ali lebih kurang saja yang nombor empat. Iaitu meninggalkan dosa semata-mata kerana mengagungkan Allah. Bukan sebab tiada kemampuan. Contohnya orang tu dia dah masuk umur lima puluh. Dan dia ni, Allah SWT, Allah SWT, dia ada buat dosa lah. Orang yang kata kemalah dia dosa ni suka playboy lah dia kata kan. Tapi bila dah Uh, kena Covid ni Nafas pun dah cungap-cungap Dah tak larat Maka dia pun tak buat dah. Jadi dia tak buat tu bukan sebab Allah, sebab tak ada kemampuan lah Bisnes pun dah jatuh lah Jadi Duit pun dah tak ada uh, Sebab nak jadi playboy ni Kena banyak duit, sihat Dia pun dah uh, Nafas pun Terbengah-bengah tak antung lagi. Duit dah tak ada. Jadi dia pun dah tak buat lah hobi tu. Uh, tapi dia berhenti buat kerana dia tak mampu. Bukan dia berhenti tu sebab dia taubat. Dia betul-betul berhenti sebab aku nak taubat kepada Allah. Ha, uh, itu. tanda yang betul, betul taubat ni, dia ada kemampuan buat tapi dia tak buat. Contoh, dia memang ada duit. Dia boleh nak Uh, nak jadi playboy ke, nak cari perempuan ke dan sebagainya. Dia pun sihat, ada apa paras, smart lah. Tapi dia tak buat. Itu maknanya orang yang betul-betul bertaubat. Dia ada kemampuan nak buat, tapi dia tak buat. Uh, macam kita ni, uh, mungkin ada niat juga tapi tak ada kemampuan nak buat. Uh, contoh. Uh, contoh. Jadi, kita tinggalkan perbuatan lama kita itu bukan sebab kita tak boleh nak buat atau tak mampu nak buat tetapi okay, semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa uh, kita suka mengumpat, kita bertaubat. Kan Allah bukan sebab sekarang ni dah tak ada peluang nak jumpa kawan tak nak nak lah Itu bukannya kita bertaubat, cuma kita berhenti mengumpat sebab tak ada office, work from home kan. Tak ada mengumpatlah. Ha. Uh, Kurang dosa sikit. Ok. Itu kena faham. Eh? Baik. Taubat. Pertama, mah taubat. Macam mana kita nak merangsang diri kita agar boleh bertaubat. Pertama, kita kena ingat keburukan dosa. Kalau kita anggap dosa ni biasa-biasa je. Alah, relax lah dosa je pun. Uh, itu kita telah meremehkan. Maka kita akan menjadi orang berpotensi melakukan dosa-dosa. Sebab kita anggap dosa itu remeh. Maka kita, maka kita kena ingat keburukan dosa. Buruknya, betapa buruknya, betapa kejinya dosa berjudi, betapa kejinya dosa berzina, betapa kejinya dosa minum arak. Betapa kejinya dosa memfitnah orang. Jadi kita ingat dosa tu Allah boleh menyebabkan institusi keluarga orang lain jatuh boleh menyebabkan pecah belah jadi kita bertaubat yang kedua kita ingat sesaan Allah sebab tu Allah Taala cerita ha? Uh, daripada Nabi SAW, Nabi sebut dalam hadis-hadis berkenaan sesaan bagi orang yang melakukan sekal sekalian dan benda hmm. ni ditunjukkan oleh Nabi di dalam peristiwa Isra Mi'raj. Jadi bila kita tengok oh ini punya azab kepada orang yang tidak amanah. Ini rupanya rasuah eh, rasuah. Ini rupanya sesaan kepada wanita-wanita yang contohnya tidak menjaga uh, maruah dan aurat mereka contoh. Maka bila kita ingat siksaan Allah demikian kita bertaubat. Ketiga menyedari kelemahan diri untuk menahan. Kita tahu bahawasanya kita ni tak mampu pun sebenarnya nak menahan diri daripada tidak mengulangi dosa. Ayuh, Allah, tak mampu kita sebab kita bila bertobat bukan kita pergi dengan kemampuan kita. Kita tak mampu untuk nak menahan diri kita ni untuk tinggalkan dosa. Bukan senang. Benda sedap kot. kita kata. Tapi bila kita bertobat, di sana dah datangnya pertolongan Allah. Maka kita bertaubat, kita sedar kita tak mampu kita bertaubat, moga-moga dengan bertaubat kita itu datanglah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita bertaubat, kita dapat tahan diri kita daripada melakukan dosa lama bukan kerana kita bagus, bukan kerana kita kuat, kerana adanya pertolongan Allah. Ha, kalau kita rasa kita, sebab bagus kita kan ibadah kita, itu sombong pula. Sombong dengan ibadat. Sombong dengan kemampuan diri. Tak boleh. Uh, kena pandang bahawa ini semata-mata pertolongan Allah Subhanahu Dan ingatlah Allah Taala berfirman dan siapa mengerjakan kejahatan dan menzalimi diri sendiri kemudian dia mohon ampun kepada Allah nescaya dia mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey. Bahagian yang pertama. Bila sebut taubat bila sebut dosa ni lah, kita, kita bahagikan lah beberapa bahagian. Ada jenis kesalahan atau dosa bahagian pertama ni kerana kita meninggalkan kewajipan. Meninggalkan kewajipan yang diwajibkan oleh Allah. Kita tak solat, kita tak puasa, kita tak zakat, Maka berdosa. Ha? Orang yang tak solat ni dosa. Tak berdosa. Tak puasa berdosa. Orang yang tak kohon zakat, berdosa. Orang yang tak kohon zakat, berdosa besar. Maka dosa kecil. Sebab apa orang yang tak kohon zakat ni berdosa besar? Sebab dia telah mengambil hak orang lain. Dia telah mencuri hak orang lain. Sebab dalam harta kita, dalam harta kita itu ada 2.5% harta orang asnaf. Oh. kita dah ada lebihan, kita kena keluarkan zakat. Antum semua orang berniaga. kena keluarkan zakat. Percaya orang keluarkan zakat, rezeki dia melimpah. So ada 2.5% kita kena keluarkan bagi kepada asnaf. Sama ada kita directly atau kita bagi kepada zakat eh, untuk diagihkan. Jadi selama mana kita Tak membayar zakat, so kita ada hutang kepada asnaf. Every year 2.5%. Kalau dah 2 tahun, 5%. 5% daripada harta kita itu, tahun dan sekalian, harta orang lain. Itu yang berdosa. So let's calculate balik. Berapa yang kita kena bayar zakat? keluarkan. Lebih tak apa jangan kurang. Ha. Okey. Bukannya zakat tu daripada duit modal, duit untung bersih. Untung bersih ni tu dapat apa? Kita berniaga yang living. Eh, li saya pun sebut yang living ke forever living. apa lah Ha? Dapatlah contohnya 50k, 10k. Keluarkanlah 2.5 berapa je. Kan? Right? ah uh, gitu. Orang panggil tak luwak pun. Dah yakin lah. Uh, dengan, dengan sebab kita menaikan perintah Allah, di sana dah ada pertolongan Allah yang rezeki kita. Okay? Jadi kalau kita jadi seorang leader, please remind anak-anak uh, uh, buah -anak kita tentang kepentingan zakat. Kemudian adik-adik zakat, sedekah, infak dan sebagainya. Belum pernah saya dengar orang keluarkan sedekah ni jadi miskin. Uh, tapi orang yang kedekut, orang yang bakhil banyak jatuh bankrupt tu biasa. Uh, belum pernah. Walaupun susah ni, kira macam ekonomi tapi mereka boleh survive. Sebab datangnya rezeki-rezeki yang mereka tak sangka-sangka. Boleh jadi kadang-kadang orang kita sedekah dulu pernah tolong-tolong kita itu. Mereka dah jadi orang yang senang. Lepas tu dia tahu tu susah. Oh tak apa saya tolong. Dulu kamu tolong saya dulu. Saya tolong kamu balik. Lebih pula orang dia bagi. Eh, banyak ni. Tak apa. Sebab kamu bagi dulu. Di waktu aku sangat memerlukan. Ha. Wow. Jadi, jangan kita pandang. Pandang dah. Ha. Baik. Ha. Jadi, apa langkah kita kalau kita ni... Uh, buat buat dosa meninggalkan kewajipan yang diwajibkan oleh Allah seperti solat puasa zakat dan lain-lain. Ah ya Allah. Okey langkahnya adalah kita gantikan sesegera mungkin. Mana yang kita done tu kita, kita cubalah puasa. Mana kita tak. Ha, puasa dulu masa zaman jahiliah tak puasa-puasa sangat tu. Ha, kenalah kita ganti balik. Cubalah mana yang done. Ha, zakat kira lah balik. Ambil lah apa-apa drag lima tahun ke belakang ke kalau tak banyak dulu saya pernah ada uh, sasaran seorang jemaah surau saya rumahnya kena rompak kena rompak tapi yang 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 lucunya sekejap eh. <tuh> yang lucunya rumah dia tapi tak semua duit hilang ialah kalau perompak datang, patutnya boleh curi semualah. Tapi tak tak semua hilang. Adalah beberapa duit cash yang ribu-ribu jugalah. Ya. Tapi yang kelakarnya, bila dia kira, balik, jumlah yang rugi tu, maknanya uh, teli tally pula dengan zakat yang sepatutnya dibayar. Maknanya dia pun malas nak cari lah. Mula nak nak cari juga siapa yang curi tu. Lepas tu bila kau mini ni ni orang panggil guna Tuhan lah kat dia. Uh, tak, tak, hilang habis maknanya banyak lagi lah kalau nak, nak rompak rumah dia tu. Orang senang juga. Uh, tapi hilang. Mana kata lah ada puluh ribu lah. Duk Tapi memang dia tak pernah ni zakat-zakat ni tak ada nak call. Tapi memang dia kata uh, tapi dalam peti tu ada lagi duit. Ha. Itu tak tahulah macam mana pencuri tu dia tiba-tiba terleka ke macam mana kan. Dia kata RM20,000 cukup oh. aku. Ha. Tapi itulah sebenarnya dia rasa itulah uh, hutang zakat dia selama ni. Tapi yang dia tak pernah keluarkan. Asal ha. kisah yang saya dengar tu saya suka. Ha. Dia kata pelik ustaz dia tak ambil habis. Ya. Ha. Mungkin dia rasa tu cukup kot. Jadi ni ke yang nak curi sangat dia dicuri sebab terdesak kot. Ha gitulah. Dia pun rasa bersalah yang banyak-banyak. Ha. bahagian kedua. Allahumma salli 'ala Dosa antara kita ini kitalah makhluk ni dengan Allah. Jadi Imam Ghazali ni, kalau uh, akak-akak babang baca kitab Imam Ghazali ni, dia bagus. Dia bagi problem dan dia bagi solution. Baca kitab Imam Ghazali ni, dia bagus. Dia bagi problem and then dia bagi solution. Yang kedua, dosa antara kita. Seperti minum arak, makan riba, apa lagi? Zina dan sebagainya. Eh, zina tak? Uh, eh, zina Uh, dia panggil dosa peribadi kita dengan Allah. Langkah dia apa? Menyesal. Uh, dan tetapkan hati agar tidak kembali kepada dosa yang sama. Ha, uh, kena, tinggi, kena nyesal lah dan don't repeat again. Ini dosa peribadi kita dengan Allah. Eh? Tak termasuk mengumpat dan memfitnah. Mengumpat dan fitnah itu bukan dosa peribadi. Itu dosa melibatkan kita dengan orang lain. Bahagian yang ketiga. Ha, ini yang paling-paling rumit. Ini yang para ulama takut ni. Sebab kalau dosa peribadi kita dengan Allah, kita taubat, Allah Ta'ala ampunkan. Tapi kalau dosa itu melibatkan manusia lain maka dia bergantung kepada kemaafan orang tersebut. Ah, wow. jangan main, main. Sebab tu orang yang dekat dengan Allah ni dia akan beralus, mulut dia beralus, peribadi dia beralus, so Dia akan jadi orang yang sangat teliti sebab ah uh, bimbang terjebak di dalam dosa sesama manusia. Pertama, melibatkan harta. Harta orang. Yang kedua, melibatkan peribadi, Nyawa orang. Yang ketiga, melibatkan perasaan, harga diri orang. Kehormatan orang. Yang kelima, melibatkan agama orang lain. Baik, kita pergi one by one. Ha? Melibatkan harta. Kalau kita ni pernah ambil duit orang, harta orang, pernah curi lah ambil duit orang tanpa tanpa izin. Pertama kita kena pulangkan harta orang yang kita ambil tu. Jika mampu. Ela mungkin kita dah agak senang sikit. Kita pulangkan balik. Jika kita ni tetap ela susah, tak ada duit nak bayar. Jumpa minta halal. Sanggup ke? Ha? Saya dulu ambil duit bapa saya minta halal. Saya sudah cuba cari untuk ganti tapi saya tak mampu. Kalau tak mampu jumpa mungkin lost contact. Dan orang itu mungkin dah meninggal. Kita buat sedekah. Kita ambil duit dia apa? 500. Kita pergilah pusat anak yatim ke masjid ke bagi 500 niatkan amalan kalau adalah kebaikan pahala dari kebaikan ini pahalalah kepada orang yang kita pernah ambil harta ni. Pokoknya kita mencuba untuk bayar balik. Untuk pulangkan balik. Kalau tak mampu juga. Pulang harta tak mampu. Minta halal tak mampu. Nak bagi sedekah pun tak mampu. Ya Allah. Tak mampu sangat. Maka banyak kalah buat kebaikan. Dan memohon sungguh-sungguh agar Allah redha. Buatlah apa-apa kebaikan. Moga-moga Allah Ta'ala ampunkan kita. Bahagian, baik. Bahagian ke... Bahagian ke berapa tu? Bahagian ketiga. Ha? Masih lagi bahagian ketiga. Ini peribadi pula nyawa orang. Kalau kita pernah bunuh orang. Maka hutan nyawa dibalas dengan nyawa. Atau kita pernah mencederakan orang sehingga ada anggotanya cedera. Kakinya patah dan sebagainya. Maka adanya tisos. Balas balik sebiji dengan apa yang kita buat. Kalau kita pernah tunggu orang patah gigi depannya maka dia nak melontot agar dia nak tumbuk balik kita gigi kita patah juga sama. <tuh> Jadi kita beri peluang untuk mangsa dan ahli keluarga buat kisah kepada kita, balas balik. Uh, ha, tapi kalau dia tak mampu, maka taubatlah kepada Allah. Sepenuh hati agar beroleh reda Allah. Kemudian yang melibatkan harga di orang lain. Ini penting sangat. Ini zaman media sosial. Mengumpat orang dan buat fitnah. Jadi kalau dah buat fitnah orang ni dan orang termakan dan orang termakan fitnah kita. Pertama kalau kita nak bertaubat ni, bukan senyap macam tu tak afail lah. Awak dah fitnah orang banyak, bertaubat pun kalau orang bertaubat, bagi umrah orang bertaubat. Tapi kesan fitnah awak tu ni orang lain sekarang ni masih menanggung malu. Orang bercerai-berai kan mulut kita ni, mulut puaka kita. Kita pun relax je dengan anak cucu dah tobat. Tak boleh. Jelaskan kembali kita telah buat bohong di hadapan orang yang termakan fitnah kita. Kita kena beritahu balik. Kalau kita fitnah orang dekat media sosial, dekat Facebook. Tulis balik. Saya dengar ini Puan SAS XY telah berbohong pada waktu tu saya tarik balik. Dia tu bukanlah seperti apa yang saya sebut. Saya saya pun dengan khabar-khabar angin je. Mereka sedap mulut je saya pun tulis. Saya dah sembahkan fitnah. Saya nak bertaubat sekarang ni. Tolong tarik saya tarik balik. Tolong jangan percaya apa saya bercakap dulu. Kalau kita pernah fitnah bos kita. Atau fitnah staff lain sampai bos tu pecat dia. Jumpa balik bos lama. Bos dulu saya fitnah. Sebenarnya mamak tu tak buat apa-apa pun. Saya yang sakit hati kat dia. Saya jealous kat dia. Jadi janganlah buat ni fitnah orang. Susah nak tobat. Ha, kalau kita dah taubat pun pada masa nanti Allah Taala panggil. Wahai Mamat, ni Mamat ni fitnah kau dulu kau nak ampun ke tak? Mamat kata tak nak ampun ya Allah. Pasal fitnah dia sangat besar sampai tujuh keturunan saya terasa. Ambil kau. Allah ha? ha? Allah sama. Tapi dia kata saya ampunkan ya Allah. Selesai. Ha, jangan eh. Allah, Allah Okay. Ha, menyakitkan banyak sejarah sampai ah ha, kalau kita buka sejarah Han Nadim. Ha, Han Nadim. Kena apa? Fitnah-fitnah ni banyak sejarah orang Melayu ni banyak. Hantu Tuah di fitnah, Han Nadim di fitnah sampai mereka dibunuh. Ha, dihalau. Ha? Kemudian orang yang termakan fitnah ni pula tidak tabayun. Tidak double check. Ha. Jadi jangan. Ha. Ramai orang ha, terkena ni. Sakit tu. Dan biasanya posting fitnah kita ni akan viral. Tapi bila kita buat tarik balik ni tak ramai orang share pun. Tak ramai orang tahu. Itu yang sedih tu. Masa kita buat fitnah 50,000 50,000 orang share sebab orang kita ni masuk ke mood negatif. Main. Tapi bila kita reset kita buat permohonan maaf, yang syas orang, berapa ribu dah yang percaya fitnah kita tu. Orang angkatlah kubur lagi. Ha? Baik. Sebab tu dekat Malaysia kita kita boleh sama fitnah jadi kalau awak kena fitnah, buat sama fitnah untuk bersihkan nama kita. Eh? Orang fitnah kita ni, kita saman balas. Letak sejuta, saman sejuta. Walaupun kita ni tak apa-apa suka nak nyaman-nyaman. Tapi ini untuk maruah kita, maruah keluarga kita. Esok-esok eh, kalau kita ada sucu esok-esok, yang dia tahu datuk dia pernah buat ni. Padahal datuk dia dah balas sama fitnah. So, awak tahu datuk ni bukan bersalah. Ratunya menang. Kita esok-esok bakal ada anak. Bakal ada anak yang besar. Ia akan tahu semua maklumat. Kan. Dalam itu Google kan. Zaman kita tak ada Google. Dan dia boleh tengok. Cucu kita besar pun boleh tahu Datuk dia siapa. Jangan tinggalkan a bad history ha, untuk the next generation. Eh. Don. Baik. Kalau kita dan yang kedua kita minta maaf Saya dah jelaskan kepada audiens saya nak awak saya nak minta maaf. Dan orang tu maafkan. Okey saya maafkan. Jika tak mampu tak mampu ni uh, mungkin mendatangkan ke kemarahan atau fitnah tu makin melonjak kita kembali pada Allah. Kalau tak mampu sangat sepatutnya buatlah ni kalau tak mampu jangan menggembogok tak lampungkan dialah. Ha. Macam mana? Eh? Allah agama ini sangat menjaga hak manusia. Hak maruah. Sebab itu dosa yang melibatkan maruah orang ini Allah Taala boleh ampun tapi dengan kemaafan orang tersebut. Kemudian kita syianat terhadap keluarga orang. Syianat ni ialah kita tidak amanah. Kita buat syianat pada orang. Apa contoh syianat? Sihir pada orang ni kita berkata syianat juga. Jadi kita kena Pertama jika Kalau kita pergi minta maaf Ialah elok dia orang tak tahu kita, kita dulu Kita adik dah sehirkan abang kita Dan abang kita pun dah sembuh kan? Tapi kalau kita pergi beritahu pada orang ni Beritahu dia balik mungkin korang akan pecah belah Maka dia, dia diam Abang pun dah sembuh. Dia pun dah tolong beri. Dia diam. Bayar duit ustaz. Ubat abang dia. Ha, dan dia kembali bertobat. Tetapi kalau mereka tu tak aman dari fitnah, maksudnya tidak akan menjadi fitnah dan pecah belah, maka saya dia ini dia menutup halal. Ha, tapi kalau lebih pecah belah, tak perlulah maknanya. Kalau aku beritahu aku yang buat pada abang aku ni, keluarga akan pecah belah, mak aku sakit jantung, nanti ayah aku akan marah. Ha, jadi, tapi kalau mana tu, it's okay untuk kita tahu, kita beritahu. Yang ke yang seterusnya, melibatkan agama orang lain. Kita pergi sesatkan orang lain. Sedap ni mulut kita sesatkan orang. Korang ni sesat ni. Ha. Dan kita sesatkan orang secara terbuka. Jadi yang pertama, kita kena jelaskan kebohongan di hadapan orang yang telah terpengaruh dengan dawaan kita. Yelah mungkin ada orang kita kata, tulis orang sesat. Kita kena tulis balik kat Facebook. Uh, saya tarik balik tuduhan sesat kepada orang ini. Saya telah terkhilaf. Kita kena declare balik. Jangan buat senyap macam tu. Sedap harus sesatkan orang. Jangan. Ha, uh, mulut yang lancang sampai uh, nak menyesatkan. Ha, uh, apa lagi? Mengkafirkan. Yang kedua minta halal dari lawan yang dituduh jika mampu. Jika tak mampu, ialah bukan semua orang berani nak, nak jumpa balik ni. Maka kembali mohon keampunan daripada Allah. Moga-moga Allah tak ampun. Ha? Okay. Kesimpulan. Dosa, yakni dosa sesama manusia ni yang memungkinkan kamu meminta kemaafan pihak lawan wajib kamu lakukan wajib dulu, dulu. Ha? Adapun dosa sesama manusia yang tidak mungkin kamu minta halal. Kalau yang, yang tak mungkin kita boleh minta halal dia dah meninggal ke dan sebagainya, maka kembalikan kamu kepada Allah dengan tadaruk Tadarruk ni apa? Merendahkan hati dan memohon sepenuh hati ibtihar dan banyakkan bersedekah agar Allah meredai hal itu dari kamu. Tunjukkan kesungguhan kita. Maka semua urusan itu berada dalam kehendak Allah Ta'ala hari kiamat. Dan selebihnya urusan itu, kita serahkanlah kepada Allah di hari kiamat. nanti. Dan sentiasalah mengharapkan keampunan dari Allah. Dengan limpah kunia yang agung dan belas kasihnya yang luas. Sesungguhnya Allah apabila mengetahui kejujuran hati seorang hamba Maka sesungguhnya dia akan memberi keredoan kepada pihak lawan Akan perbuatan seorang itu dari khazanah kurniaannya Maksudnya Allah nampak kesungguhan kita Allah terima taubat kita, Allah ilhamkan kepada pihak lawan kita itu untuk maafkan kita Dan tidak memutuskan hukuman yang merugikan terhadap hamba tersebut jadi sebab tu a uh, diserahkan daripada masyar ni maksudnya daripada masyar nanti tu. Untuk, untuk pagi a uh, oh puan puan dulu dulu fitnah kat dia ni. Macam mana ni? Ha uh, dipanggil. Jadi puan nak maafkan dia tak ni? Dia ni dah taubat semua. Di sekarang ni apa dia punya apa yang penimbang dia ni setengah segi ni Surga ha? syurga ke neraka ni jadi puan puan maafkan tadi tak ha gitulah sebab nanti dekat pada masa ni kita akan saling bermaafan sebab ha, kalau puan maafkan kita akan angkat puan ke syurga yang lebih tinggi kita akan tambahkan nikmat jadi dia akan we we station ha ialah bila dia itu daripada Nabi SAW semua Uh, Puan nak maafkanlah dia. Kesian kat dia. Uh, Yelah kat dulu dia tak sempat nak minta maaf. Tak sempat nak nak buat pembetulan. Uh, kalau Puan ampunkan dia, dia masuk syurga. Tapi kalau tak ampun, dia pergi neraka Allah. Uh, dan kerana Puan ampunkan dia, kita bagi kerukan yang lebih tinggi. Maka ampun. Jadi pakat-pakat mengampunkan masa tu kita pun masa tu ialah eh kalau kita boleh gambarkan kita pun tak nak fikir dah hal dunia dulu kira settle lah kosong-kosong lah semua biar masuk syurga belaka Ah, ha, begitu ha? Ha. <coughs> ya, tapi jangan cari pasal lah ha, jangan cari pasal maka beberapa nasihat Imam Ghazali ingat petua nak bertaubat ni pertama jangan menunda taubat Soklah Esok lah. Kita tak pernah tahu bila kita mati. Ada sebab Allah Ta'ala merahsiakan tarikh kematian kita supaya kita sentiasa menjadi orang yang bertaubat. Orang yang bertaubat ni mendapat cinta Allah. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu Allah Ta'ala sebut Al-Quran sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang banyak bertaubat. Yang kedua, jangan merasa aman dari kerasnya hati akibat dosa. Dosa yang belum taubat. Contohnya orang kata, eh kamu kena bertawabat lah. Nanti hati kau keras. Kita kata, relax lah. Kenapa kita cakap relax? Sebab kita rasa aman. Kalau bahasa muda ni, comfort zone. Kita rasa, hati aku baik dah. Hati aku tak akan keras. Ha, padahal dosa-dosa yang belum ditobat ni akan menyebabkan hati kita keras. Yang ketiga, jangan memandang enteng terhadap dosa. Jangan padahal dosa-dosa oh, dosa kecil tu, kita minum arak tu, setitik je pun. Kan? Ha. Relak kan? Ha. Jangan. Haa hatta kita dengan haiwan sekalipun ha, kita tengok anak kita sepak kucing tak boleh kena didik anak kita kena bersepak ihsan pada semua makhluk Allah ha jangan kita ha, menjadi hamba yang zalim kan ha. tu kita kena banyak istighfar banyak istighfar. Dan segera bertobat. Sekiranya memanglah perempuan. Ada orang ni. Dia tak nak bertobat. Dia kata kalau aku bertobat nanti aku buat lagi. Ha, itu tipu dari iblis. Ini banyak berlaku ni macam ni. Saya tahu ramai orang nasihat macam ni. Ha, lah dengar. Orang tu pun jahil. Kita pun percaya. Betul juga kan. Eh? Dia elok Dia kata dah nekat betul-betul baru kita bertobat. Soal sekarang kita tobat dulu. Soal kita berlaku lagi, kita ter-repeat lagi tu nombor dua. Memang dalam proses melalui tobat tu, kita mungkin tak mampu nak tinggalkan 100%. Cuma mungkin dengan sebab kesungguhan kita bertobat tu, dah ada cahaya dalam hati kita, kita jadi orang yang makin lama makin kurang. Dulu kita minum arak sehari sebotol. Tapi malam ni kita bertobat lagi. Kita buat tu kan suka tak kalau tak tahan datang ke tagihan to tobat dapat kurang tiga hari sekali tobat to tobat lama seminggu sekali lama-lama Allah Taala mencampakkan rasa bosan rasa jijik kepada minuman air kecil setan tersebut dia datang sendiri ih malas nak buat tak ada orang suruh dah ha ha Allahuakbar jadi jangan kita tapi Ustaz kalau kita buat lagi bukan kita mainkan Allah ke? Itu pun fikiran kita. Sedangkan Allah yang suka orang bertobat. Cuma bukan kita niat nak ulang balik. Ha, itu orang lah, mainkan Tuhan. Kita buat ni memang kita niat nak ulang balik. Tapi kita niat ni betul-betul nak berhenti. Tapi soal kalau jadi balik tu. Bukan soal kita. Kita dah tunjuk kesungguhan kita. Kalau berlaku lagi, tobat lagi. Berlaku lagi, tobat lagi sehingga orang nak kata tak apalah kalau itu kehidupan. Siang kita dosa, malam kita tobat. Siang dosa, malam kita tobat. Dan ketika dia bertobat malam tu bukan dia niat pun nak buat rosak pada esok hari tapi tak kuat. Tak nak, -nak kau ada yang menyebabkan ketagihan. Macam ni lah, arak, syabu ke dadah ke contohnya. Susah dia menyebabkan ketagihan ni payah. Moga-moga orang tak tarik nyawa dia ketika dia dah bertobat pada malam hari. Harap-harap gitu je lah. Baik. Yang kelima, jangan berputus asa dan rahmat Allah. Itu saya sebut tadi. Dalam proses taubat. Kadang-kadang kita accident berlaku lagi. Ya eh, Allah, kenapa aku buat lagi? Aku yang kena taubat. Bila dua, tiga jatuh dosa yang sama. Kita rasa putus asa dengan rahmat Allah. Kalau macam ni, aku buat je lah. So, kita dah berputus asa dari rahmat Allah. Kita kena yakin bila kita bertaubat tuan dan puan, puan kita kena yakin dengan rahmat Allah. Yakin. Kalau terjatuh lagi tak apa Allah nak uji kita, Allah nak uji kesukaan kita. Taubat lagi. Yakin dengan rahmat Allah. Okey. Okey, cara-cara bertaubat. Uh, pertama kita bersuci. Bersuci ni adalah uh, kalau kita orang yang ber, sedang berhadap besar, kita mandi junub atau mandi wajib. Kalau kita berhadap kecil, kita ambil buduh. Dan kita kerjakan solat. Empat rokaan boleh, dua lokah pun boleh. Dan kita berdoa. Ha, uh, berdoa lah doa-doa yang kita pandai lah. Mohon tobat ya Allah, ampunkanlah aku ya Allah. Banyakkan menangis, banyakkan merasa hina diri dan merendah diri. Aku khilaf ya Allah, aku bodoh ya Allah, aku apa aku ni ya Allah. Ingat dosa dan caci diri. Ya Allah, teruknya kau ni, teruknya aku ni ya Allah. Kenapa aku buat tu ya Allah? kita ha, macam bermonolog sendirian dan kita kena selawat kepada nabi dan ahli keluarga nabi. Hmm. ini antara doa yang Imam Ghazali cadangkan dalam kitabnya. kita doa sama-samalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa, wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin fatihi lima ulikal khatam lima sabakna sirhatul haqq آلي أسرادك المستكين وعلى آله وصحبه وكفضله ومقداره العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو hayyul qayyum wa tuubu Mohon taubat kepada Allah zahir dan batin. Ha? hari ini kita bertaubat kepada Allah. Daripada dosa kita yang zahir dan dosa kita yang batin. Yang batin ni mana hati kita ni banyak dendam, banyak dengki dengan orang, riak, takabur. Mohon taubat sekali. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa walhayyum qayyum wa atu ilaih Allah Ya Allah, wahai Tuhan kami, hamba kami ini, hamba-Mu ini Ya Allah, yang melarikan diri telah kembali kepada pintumu Hamba-Mu yang derhaka telah kembali untuk berdamai hamba-Mu yang punah dosa, mu dengan keemzuran. Ampunilah diri kami dengan segala limpah kemurahan-Mu dan terimalah kami dengan kunian-Mu dan pandanglah kami dengan kasih sayang-Mu. Ya Allah, ampunilah segala dosa kami yang telah lalu dan pelihara kami pada bagi-bagi usia kami kerana sesungguhnya kebaikan seluruhnya dalam kekuasaan-Mu. Ya, engkau adalah zat yang maha mutu rahmatan lagi maha penyayang kepada kami. Rabbana, Rabbana, la tuzikunu kunubana, ba'da izhalaitana wa ablana min ladunka rahmah. Innaka anta muhaab. Rabbana, atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah tawakina azabanna. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alfa Tia. Baik, alhamdulillah uh, alhamdulillah okey uh, sebelum kita selesai jika ada pertanyaan boleh tanya ah eh? uh, berkenaan taubat ataupun uh, yang semisal misalnya lah uh, tadi ke atas tu ada soalan tadi tu bak zakat nanti saya jawab sekali hukum bunundang scarynya ah uh, okey lagi. Tiga ja. puluh hebat tu. bacaan apa yang sesuai. Okey. Hmm. Di perkenaan uh, solat sunat taubat ini, apa-apa surah pun kita boleh baca. Yang paling mudah kita bacalah Uh, surah uh, dua yang dua partner surah yang paling masyhur itulah surah uh, Kuliah kul ya ayyuhal kafirun dengan surah al ikhlas buat yang tu dan kemudian tobat yang penting yang penting kita niat hati kita tu untuk Buat a uh, kalau baca al baqarah sekali pun tapi bukan datang ke sungai untuk bertobat, tak tercapai maksud. Okay. Bagaimana nak hukum berdendam? Berdendam, berdendam. Berdendam pun tak bolehlah. Berdendam ni benda yang merosakkan aman. Berdendam ni perkara yang merosakkan aman. Sebab tu di antara perkara yang merosakkan amal yang mengenai sebut adalah dendam. Dendam ni menyebabkan kita terangsang nak buat benda lagi jahat. Dendam adalah sifat yang membakar. Dia akan membakar orang lain. Bila kita dendam dengan adik kita. Sebab tu hati-hati dalam dia cemburu lain, dengki lain. Dia cemburu kerana sakit hati je. Tapi bila dia dengki ni boleh buat dendam juga. Kita berendam dengan bapak kita. Pasal bapak kita lebih ke abang kita. Maka dia nak tengok bapak dia tu merana. Ada. Rendam ni dia dia dia, dia serkam dia tak kena saja. Dia nak tengok orang yang rendam tu merana. Sebab tu dia pada rendam ni dia akan jadi uh, kejahatan yang lebih jahat. Sebab tu berendam ni haram, dosa besar. Jadi kita kena belajar Uh, lepaskan uh, den, apa emosi dendam tu marah uh, tak setuju selain kita boleh repot pihak berkuasa apa yang dia buat pada kita tapi kita simpan dendam kita pun sakit hati sakit hati hidup dengan dendam ni uh, but, tengok dalam drama Melayu kan cerita buat dendam dendam nak buat sakit hati pada orang yang dia pernah sakit hati dari dia pernah dengki. Waktu berlakulah komplot geng. Macam je cerita dia. Ha? Tadi yang pertama tadi boleh ke saya bayar zakat untuk suami saya? Boleh dengan izin suami. Maknanya itu dalam pengetahuan suami. Bagaimana nak sedangkan ahli keluarga kita yang lebih tua daripada kita tentang solat? Syekh Zaimah yang tanya. Puan Zaimah ni orang mana? Orang sem orang Semenanjung ke orang Sabah? Puan Zaimah. menanjung Di biasa kalau ahli keluarga tegur ni payah. Sebenarnya dakwah oh, untuk keluarga ni dia paling payah si kan? Sirah Nabi dah tunjuk. Maka kalau kita nak nasihat siapa? Orang yang lebih tua ni mungkinlah abang kita ataupun pak cik kita kata kata. Hatta mungkin mak ayah kita. Saya ada juga dapat aduan uh, keluarga dia tak solat, mak ayah dia tak solat. Abang dia tak solat. Dia ni paling bongsu dia solat. Mungkin sebab dia dapat pendahan masa dia dekat universitas dulu. Dia pun tahu macam mana. Dia kata memang susah lah kalau kau nak tegur bapak dengan mak tu payah. Maka cari siapakah yang lebih tua di kalangan mereka. Orang yang mereka sikah. Orang yang mereka lebih percaya. Kita kalau anak nak cakap, tak payahlah bergaduh dengan mak ayah. Bolehlah cakap beberapa kali, tapi orang lebih tua ni dia rasa ada pride dia. Lepas lagi kalau ahli keluarga. Ha? Siapa di kalangan keluarga kita yang paling tua, paling dia hormati. Contohnya Pak Long kita. Contohlah ketika tegur ni, bapak kita sendiri ni. Bapak kita ni dia baik dengan Pak Long kita. Dia sangat respect pada Pak Long. Pak Long kita lah maknanya abang sulung dia. So, selalu dengan Pak Long. Pak Long tolong. Boleh tak tolong habak kat ayah suruh solat? Ha, Pak Long kata, nanti aku cakap dekat Papa Amba. Tapi hmm. Papa Amba lah Pak Long cakap. Obat oh, semayang ke ajak nanti. Ha, dia boleh. Itu antara caranya lah. Kalau kita nak cakap semayang pun, dia orang dah tahu dah kewajipan semayang ni. Tapi malas. Maka kena banyakkan berdoa juga. Di samping tu kita banyakkan berdoa agar uh, mereka ni terbuka hati nak solat. Dan kita bila kita dah tengok situasi ada orang tu tua nak solat, maka jangan buat kesilapan tu pada anak-anak kita. Anak kita masuk umur tujuh tahun je, terus kita ajar solat. Ni macam akak-akak uh, ni mesti pening dengan PDPR. Macam mana usaha anak-anak saya ni? Saya pun ada anak juga. Saya senang je. Tahun ni memang tahun ni memang burn lah kita kata. Burn lah. Yang penting uh, tapi sebenarnya education never stop. Pendidikan tidak pernah berhenti. So bila masuk kat rumah fokus apa? Saya fokuskan solat Quran kasih habis kemudian bahasa. Cukup. Sebab kalau mereka pandai membaca, Uh, kemudian pandai Al-Quran mengaji hantar ke mana boleh hidup. Ini untuk sekolah rendah lah, bawah ayat tiga ke bawah. Uh, sebab biasanya nanti next belajar pun dia akan belajar bersama juga nanti. Uh, ulang balik. Kalau mereka tak pandai baca, masuk ajar enam pun tak bawah. bawa. <tuh> Jadi kita bagi asas tu 3M tu membaca, mengira, uh, penulis sikit kita sendiri ajak tak sebab tak sempat lah nak masuk PDPR ni ni saya sendiri lah lepas tu Quran yang penting Quran ramai orang sampai-sampai baju tinggi pergi Quran tak pandai baca ramai uh, sebab tu jumlah baju Quran ni tinggi musim PKVP ni personal-personal guna Zoom, Google Meet ramai uh, jadi kita sesak apalah kau tak nak sekolah tahun ni Terpas sekolah balik. Tapi tahun ni kau mesti khatam masuk ke Amsa. Ah. Jadi, education never stop pun tak nak berhenti juga. Ha? Contohlah. Dan tak solat, kita PKP kan kita solat, ajak anak solat. Berjemaah. Lima kali sehari. Ha? Kalau mendidik anak-anak, tunjuk dengan contoh. Kalau orang lebih tua gunakan orang yang lebih tua untuk menasihatkan. Ustaz, jika ada hutang dengan orang yang bukan Islam. Kemudian tak dapat jumpa dah. Okey, masuklah last contact Imam Ghazali tadi tu kita tak jumpa dah orang yang kita berhutang dan tak jumpa dan tak dapat jumpa juga ahli waris dia. Kalau yes, yes, tu ambil harta, tu curi harta ha, Boleh juga lah cari ahli waris dulu Sama juga Kalau dia pun tak jumpa Ahli waris dia pun tak jumpa, baru tu niat sedekah Apatah ha, lagi kalau kita ada hutang Walaupun di dalam muslim sekalipun ha, Kena bayar lah hak dia, duit dia Sebab tu bukan duit kita Kalau tak jumpa dia Cari anak-anak dia lah Bayar ke ahli waris dia. Iklan kat Facebook ke. Ha. Sebab bila kita bersedekah ni, kita nak sedekah pahala. Dia orang, orang Muslim, kita cari. Sekarang zaman teknologi senang dia nak cari. Kalau Cina lagi senang cari. Cari keluarga Lili ke. lah. Lepas tu jumpa ha. Sebab tu kalau kita berhutang dengan orang ni, kita boleh kalau boleh kenal dia, kenal sikit keluarga dia. Contoh kalau kita berhutang kawan tu meninggal. Biasanya orang berhutang ni kita berhutang dengan kawan kita, kita kenal keluarga dia, kita kenal isi dia anak dia. Kalau dia meninggal, kita bayar kat isi dia. Bayar kat keluarga dia. Ha, gitu. Lepas tu nanti bini dia kata, oh, kalau dia mau bayar, dia pergi dia punya kubur, dia beri dia punya kubur. <laughs> dia gali dia punya kubur dia kasi masuk dia boleh guna duit nanti alam sana. <laughs> uh, kalau sini tu jawab macam tu eh tak payahlah anti saya bayar sama anti je anti gali kubur lah. Yang penting saya punya dah selesai. Ustaz, <laughs> bagaimana nak nak diraikan persatuan keluarga yang lama terputus hubungan sehingga beliau mati yang pun tak ada bernakan untuk ziarah. Sebagai anak sebagai anak saya sebagai contoh ni kot sebagai anak anak oh sebagai anak saya pun nak buat keadaan hu uh. kalau keluarga ni tak ada palah buat lainlah dia kalau tak saka harta pun saka tu uh, je cuma Hata, kalau saka ni orang tak tak berebut sangat sebab saka ni dia pandai cari dah orang dia nak dalam adik beradik tu adalah seorang dia berkenan dan saka rimau ke saka tu pun tak tak dituntut untuk bagi saya pusaka pun. Janganlah kita potong jing tu pula. 1.4, 2.3 dia. <laughs> uh, semua tak nak tu. Huh? Uh. Tapi dalam ada perawatan Islam, kadang-kadang saka tu kita kena pindahkan sekejap kepada anak. Contohnya macam ni, ayah dia tu sangat. Memang ada saka. Maksudnya, kalau tengoklah ayah dia, ni macam dah tak ada dah yang duk berat situ dia punya saka Dia tak nak keluar. dia nak juga pada pewaris, waris baru keluar. Kadang, Kadang kita kena bincang. Boleh tak kau setuju dulu terima? Supaya bapa kau boleh pergi. Nanti barulah kita bawa bapak kau. Ada juga ke keedah Sebab kalau kita tekan paksa bapa kau ni, bapak kau dah tua sangat. Kau so, terima je dulu. Nanti kita kasi settle pula kau. Ada anak, dia korban. Tak apalah saya ambil dulu. Saya ambil dah toyo. Bapak saya minta toyo saya ambil dulu lah. ayah dia pun dia pergi. Barulah kita keluarkan anak tu pula. Ha, tiba anak tu kata tak apa bang, bagus pula toyo ni. <laughs> toyo pun tak laku sekarang sebab semua cashless. Toyo pun sakit jiwa sekarang, tak ada job. Pergi rumah orang kaya pun orang kaya pun tak simpan. Sebab Toyo ni dia pandai cari duit je, duit kertas, duit siling. Orang semua simpan dalam bank. Semua guna e-wallet. Touch and go. ah, ha? Touch and go uh, e-wallet. Guna great pay. Jadi Toyo pun kata tak ada apa lah sekarang nak curi. Ha. Tak ada job. Kejadian, sekarang ni kejadian rompak kat rumah kita kurang. Sebab orang tahu bila kita rompak rumah orang pun orang tak simpan duit. Orang tak nak buat apa, pergi rompak, nak angkut perabot, susah nak lari, payah. Nak angkut TV ke apa kan, orang nak cari duit je. Ha, cuma kadang orang pergi rompak ni nak cari emas, kadang orang simpan emas, tu je. Duit jarang orang simpan lah. Semua orang simpan kat bank, kecuali ahli politik. Ha, ataupun duit scam, duit scam tak ada masuk bank. Nanti kena mafla, mafla ke? Amla, mafla pula. ah amla. Baik. Okey, berkaitan harta pusaka ni. Nak macam mana? Pertama memang kena bincang. Cari pihak ketiga. Kalau adik-adik tu semua kekas kepala, cari pihak ketiga. Menjadi wakil dalam urusan menyelesaikan harta pusaka tersebut. Kadang-kadang dalam 10 adik-adik, 2-3 orang je yang, yang yang tak setuju ni. So kita deal lah lelok. Cari ustaz yang dihormati kita bincang. Dan dia akan jumpa semua adik-adik, diplomasi dan jumpa satu semua. Jadi saya dah dengar, saya juga sebagai uh, uh, yang diamanahkan oleh ni uh, saya lah suruh menakhlakan. Eh? Uh. <laughs> Jadi Allah SWT syahmat, maka inilah uh, yang sebaiknya kita buat. Pak-pak-pak, uh. selesai. Sebab tu dalam dalam harta pusaka faraid ni dia ada kaedah takharus. Kita terima hak dan kita boleh lepaskan hak kita. Boleh. Tak mesti kita ambil. Uh, hukum memang hukum tapi di sana hukum ada ihsan. Contohnya kita ada dapat. Kita abang kita dapat. Asobah lebih sikit. Dia ada harta yang kalau kita nak lanjutlah ada harta yang mudah alih ada harta yang tak mudah alih kalau duit tu senang kalau harta yang untuk aset contohnya dia boleh juga buat secara secara menang-menang ataupun secara uh, bagi yang tak bagi kepada yang lebih ber, me, memerlukan contohnya abang nak kata saya tak nak ambil bagilah ke awak lah yang bongsu sebab yang bongsu tak ada tak ada rumah lagi kami dah ada rumah tanya abang nak 2 pun sama okey setuju Jabat Tanah kata setuju kita bagi kepada uh, Boleh Syarat menerima uh, Boleh uh, Tapi Ustaz tak ikut Faraid Faraid Kalau dia nak ikut, kalau dia bukan dia tak nak ikut Dia tahu tu hak dia tapi dia lepaskan maknanya Memang uh, maknanya tu hak Aku ada bahagian kalau ikutnya satu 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 per tiga, satu per dua, 0.1% dalam rumah aku Tapi nak kan nak pergi ambil sekat-sekat jadi aku bahagian tu bagi je pada adik yang tak ada rumah. Boleh. Aa, ha, macam baju-baju, arwah, pinggan mangkuk. Siapa nak pinggan mangkuk? Aa, ha, kita panggil bagi-bagi ni secara random meredoi. takkanlah pinggang pinggan pun nak bagi satu perlapan, satu Nak kerap macam mana. Aa, ha, faraik ini banyak keluasan. Tapi jangan kita bayar faraik. Lapis saja. Lapis ni kita nampak macam. Oh gini eh? Tak mesti. Sebab tu dalam tafarai ada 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 bab melepaskan hak. Memang dia patut ada hak tapi dia tak nak ambil. Contohnya uh, contoh macam kita ada kita ada bila suami dia meninggal dia ada mak lagi. Kan? Mak dia ada hak pada harta tu 1/6. Ayah dah tak ada. Kemudian uh, dia ada bini dan dia ada anak lelaki dia. Jadi mak dia masih satu penam. Arwah tinggal rumah banglo. Jadi mak nak juga satu penam tu. Nak macam mana? So, sama ada jual, nak ambil duit. Ataupun kerak lah. Ambil bagian dapur je. Oh, penat. Jadi kalau mak tu faham tak apalah. Uh, mak, tak tak kot, apa. mak tak nak ambil lah. Tak payah bagi kot lah apa. Halal kau macam tu je. Mak tak nak ambil ambil lah aku punya bahagian Kalau nak buat declaration pun boleh juga uh, ha, Buat lah dalam surat Surat jaya sumpah pun boleh uh, ha? Jepang jimat, tak kira lagi buat sumpah Lepaskan hak Senang Sebab tu kalau orang tanya saya macam isu abang hari itu kan, saya, Pendapat saya kena ada orang bagi advice yang betul Maknanya dia yang elok cakap je ke mak dia Rumah yang abang tinggal tu bagi je kepada anak dan anak isteri abang. Bagi je. Walaupun mak memang ada hak. Tapi orang tembak dia mana memang, memang mak ada hak. Tapi mak juga boleh lepaskan hak. Biar ada konsep redor. Apalah lepaskan. Jadi anak-anak yang masih hidup. Ali ke siapa Cari lah duit lain. Belikan rumah mak yang lain. Senang masalah. cuma kita faham. Oh hak faraid mesti hak. Tak juga. Hak boleh dilepaskan. Islam datang dengan solusi yang cantik. Lepas tu kena belajar habis dalam Pak rukun hakam ni. Belajar sikit jadi stres lah. Kita akan dapat jumut. Nampak, oh mesti kena ikut kat pembahagian Eh. Tak mesti juga. Ambil tapi you let go balik. Ha, apa tanya Ehsan? Ada, boleh tak usah nak bagi sama rata? Boleh. Kalau semua ahli waris bersetuju boleh. Tapi kalau tak bersetuju, kembali pada faraid Ataupun bagi secara win-win tu -win lah. Kau ambil lebih sikit, kau ambil ni, ambil-ambil. Bagi-bagi gitu je. Ha, boleh juga. Tapi kalau baku pertunikahan, ada ahli waris tak setuju, balik pada fakat. Ha, bukan tak boleh langsung ha, sama rata. Ada orang, -orang tak boleh. Boleh kalau ahli waris semua bersetuju boleh. Sepuluh ahli waris semua setuju begitu. Maksudnya, maksudnya abang dia yang patut lebih. Anak lelaki dapat lebih tapi anak lelaki ni, dia, dia dia nak bagi separuh tu balik kepada ahli waris perempuan dia. Maka dapatlah sama rata. Itu maknanya dia. Uh, gitu. Nah, ha? ha, jadi kena selesaikan kat mana isu perebutan harta tu kat mana? Ha ni ialah kalau saya nak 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 tanya berlanjut kena detail lah. Boleh lah tanya saya PM ke. Kat mana dia tak puas hati kat mana? Pembahagian yang mana? Ha, kemudian dapat lekaran adik balik tu berapa siapa je yang tu? Ah, ha, tu patutlah nanti orang ketiga yang dipercayai. Hmm. Ha. Dia tak ada kepentingan pada harta tu. Ha. Lepas tu biasanya orang nanti lawyer, peguam. Jadi kalau kita ni, bisnes kita Mencanak ni, ada duit banyak, kita kena plan. Plan wealth kita tu, duit kita tu untuk next generation. Ha. Sekarang ni ada banyak. Eh? Ha. Wasiah shop lah, salihin lah, boleh lah call-call aja agent mereka tu. Ha. Ustaz, macam mana kita nak maafkan orang lain selepas dia menyebabkan keburukan tentang diri kita? Panggil dia, saya maafkan awak. Tapi tolong betulkan balik cerita awak pasal saya. So, we win situation. Ha? Kita pun dah tak marah. Cerita keburukan, dia burukkan kita pun dah disucikan balik. Ha. Mungkin tak semua orang dapat tahu tapi at least dan kalau kita nak pendah, nak marah pun sampai bila? Hmm. Ataupun kita boleh maafkan, kita pandanglah tak apalah cerita, -cerita di sebelum tu kita anggaplah itu ujian Allah. Maknanya fitnah ni walaupun satu sudut memang berdosa. Tapi sudut pada kita di fitnah ni tu jalan paling cepat untuk kita mendapat makam wali Allah. Baca sejarah para ulama ni tak ada yang tidak kena fitnah. Dah meninggal pun kena fitnah lagi. Memang Allah banyak muliakan makam-makam Papa ulama ni dengan fitnah yang berlaku kepada mereka. Dan mereka maafkan. Tak payah jumpa pada masyarakat, sekarang pun aku maafkan. Tak payah kau naik bimbang nak betulkan pun, aku maafkan je. Ada, wali-wali oh, Allah ni tak nak berendam. Maknanya kalau aku orang pihak benar, Allah akan benarkan balik. Allah akan betulkan. Allah akan sucikan nama orang yang benar-benar tidak bersalah. Atas kitalah nak pendam, sakit hati juga kita. Tak nak maafkan, kita bersakit hati. Benda dah tak nak repeat. Tak boleh nak return balik. Nah, sama ada kita jumpa minta dibetulkan Aa, ataupun termaahkan dan dan kita yakin terhadap pihak yang benar insyaallah Allah akan angkat matabak kita Assalamualaikum saya nak tanya siapa sahabat fardu kan siapa tak gerak kaki lagi baca sepuluh kali lah Allah sampai habis dan tujuh kali Allahumma ajina okay, ni cerita benda, benda abdul je lah biasa kalau kita sembahyang kita tengok imam lepas dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dia akan baca dia Astagfirullahaladzim Sampai kepada Allahumma ajina minyana Allahumma ajina minyana Allahumma anta salam pindah kepindah badan dia. Ah ah sunat. Jadi imam tu bakal dikudukan begini. Ah kiri dia mimba, kanan dia jemaah. Ah dia berdoa macam tu. Ah supaya dia alert apa jemaah dia berlaku. Ni kalau dia doa munajat apa panjang sejam, mungkin jemaah dah tangan dah, dah stroke dah. Ha, dia kena tengok so, sambil tu tengok sambil di bidik, dia tengok orang tu ah dia macam mana ha, macam tu tasbih tak masalah lepas solat pegang tasbih nak pegang pun tak apa dah Sebab dia dah di luar solat tak ada masalah ha minum air yang boleh ha pengacauan ha? Allah akbar. Hmm. Ush, sudah setengah ini ya. Eh? setengah. Okey. Insya-Allah kita jumpa pada next week kalau ada soalan-soalan saya rasa saya dah jawab semua kot Kau ada yang tertinggal. Hmm. Tak ada lah kot. Ha? jadi kita jumpa pada next week jadi kalau ada soalan, -soalan boleh tangguhkan pada minggu yang akan datang ha? jadi saya minta maaf kalau mungkin ada jawapan saya tidak sempurna atau salah bicara dan sebagainya mohon ha, teguran dan pandangan ha, dan kita lazimkanlah bertaubat kepada Allah kita sebenarnya lepas semayang, kita dah istifat, dah sudah taubat lah tu cuma kita mungkin tidak mendalami maknanya ha, Astagfirullah. duduk sejak lepas solat tu jangan terus naik Sifar tu lima enam kali, sepuluh kali. Astagfirullah. Astagfirullah. Buat dengan betul-betul berniat -betul bahawa taubat. Sebab astagfirullah azim tu maknanya uh, daripada wazan istagfarah ni maknanya kita menuntut keampunan. Aku menuntut keampunan kepada Allah. Itu uh, maknanya. Okey, tu caralah bertobat. Ingat jangan jadi pasal dengan manusia. Kalau manusia cari pasal dengan kita tu cerita lain. Tapi atas kita kita tak cari pasal dengan orang. Kan? Jadi boleh faham eh, kan? kenapa ulama-ulama tasawuf, para ulama ni sangat berhalus dalam hubungan dengan manusia. Kerana dia tak nak bahagian tak adil tu. Tapi kalau kita dah baik, orang tu sakit hati kat kita, itu nombor lain itu itu kita tak kena dia, kita tak apa. Ah, ha dia yang sakit hati kat kita. tu nak macam mana. Kita boleh jadi orang yang memaafkan. Itu juga lebih terpuji. Ha? Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan balik kepada Abang Wahid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ilmu hari ini saya sangat suka dengan perkara yang kita membincangkan iaitu taubat. Semoga kita ambil ilmu yang kita dapat ini kita dapat apply dalam kehidupan kita supaya kita tidak ada hutang dengan Allah supaya kita tidak ada hutang juga dengan manusia. So sesungguhnya kita ni sebagai manusia perlukan pertolongan Allah dan kita perlukan rahmat Allah dan juga perbanyakkanlah kita berzikir istighfar meminta keampunan daripada Allah dan juga kita ingat eh yang beberapa minggu lepas rasanya dua minggu lepas yang kita belajar pada tujuh golongan di naungan Allah di bawah naungan Allah salah satunya seseorang yang berzikir dengan ikhlas dalam kesunyian sehingga menitiskan air mata. So kita juga bila beristighfar kita menitiskan air mata, kita bangun malam, kita solat taubat dan kita minta keampunan. Dan macam tadi ustaz juga dah bagi poin-poin supaya so, kita jangan menunda taubat kita, jangan kita merasa aman dengan apa tu daripada merasa aman dengan akibat dosa kita tu yang kita memandang rendah dosa-dosa kita ah ha, lepas tu segeralah bertaubat jika kita mengulangi dosa tu lagi dan juga jangan berputus asa dengan rahmat Allah dalam proses taubat. So sesungguhnya ha, kita perlukan rahmat Allah, kita perlukan cinta Allah. Semoga ilmu yang apa kita dapat pada hari ini dapat kita manfaatkan, dapat kita Waru-warkan dan kita ajarkan kepada orang lain juga InsyaAllah Ustaz Kita akhiri kitanya majlis Dengan bacaan doa Dan kita tutuplah majlis kita Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala syafi' al-ambiyai Wa salamu ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma fila nazimu bana wa di wa lima syaihina Wa li ustazina wa jadadina Wa li jiranina wa li man asalaina wa muslimina wa muslimat wa al-mumina wa al-mumina ti'al-ahya iminahu mul'awwad bi rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi rabbana adina fidunya hasanatu wafi'a faradina hasanatu wafi'a azabana rasulullah wa ala sayyidina muhammadin wa ala adihi wa sahbihi wa salamu ala rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi takabal Allah aminkum aminah wa aminkum takabal ya kareem insyaAllah kita akan berjumpa lagi minggu Johan depan dengan ustaz Semoga perbincangan kita mengenai taubat dapat kita teruskan lagi. So terima kasih banyak kepada yang hadir, terima kasih juga kepada ustaz dengan ilmu pada hari ini. Semoga kita dapat memanfaatkan ilmu kita pada hari ini. Okay, assalamualaikum, jumpa kita pada minggu depan.